dậy. Thank you.
Dia boleh letak tangan sini tak? Hmm? Boleh letak tangan sini? Boleh letak tangan sini? Tak lagi. Tapi dia ada manusia lah. Tak siap. Dia putih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macam Harry, macam Feng Feng, macam Diam Putra Raja Wali. Macam Ijo, macam Enam, macam Bojo, macam Station Boss.